Assalamualaikum dan selamat datang di satu lagi video Manzo My. Hari ini kita ada video mingguan Android dan kami akan memaparkan beberapa aplikasi yang kami rasakan menarik untuk anda buat turun minggu ini. Kita mulakan aplikasi minggu ini dengan sebuah aplikasi permainan diberi nama Bola Kampung. Bola Kampung ialah sebuah permainan berasaskan siri animasi Bola Kampung dan juga akan muncul di Power Game nanti siri full length animasinya. Di dalam permainan ini anda bermain boleh memilih antara 3 watak yang ada. Dan jika saya memilih story mode, tujuan permainan ini ialah untuk menghancurkan robot yang cuba mengambil alih dunia. Jadi anda bermain sebagai sini, anda perlu menekan untuk melakukan charging, mengecas. Apabila musuh datang, anda perlu menyepak mereka menggunakan bola. Setiap kali musuh anda dibunuh, anda akan mendapat kuasa. Jika anda lihat pada bahagian atas sebelah kiri, terdapat tanda berwarna merah. Kami akan cuba memenuhkan tanda ini dan lihat bila anda tekan di situ, anda berubah dan watak yang anda mainkan menjadi lebih kuat. Dalam mod cerita, anda bermain mengikut jalan cerita yang ada. Satu lagi mod ialah mod survival, di mana anda bermain sehingga watak yang anda mainkan kehilangan kesemua nyawa. Permainan Bola Kampung Robo Kicks ini buat masa ini adalah percuma dan boleh anda muat turun di Google Play sekarang. Seterusnya, sebuah lagi permainan dan ini ialah sebuah permainan yang beri nama Vector. Sekiranya anda pernah bermain sebuah permainan komputer yang beri nama Mirror's Edge, anda mungkin dapat melihat persamaan di antara permainan ini, Vector, dengan Mirror's Edge. Dalam permainan ini, anda bermain sebagai seorang karakter yang cuba melarikan diri daripada ditangkap oleh pihak berkuasa. Keunikan permainan ini berbanding dengan permainan yang ada di pasaran sekarang ialah anda bermain sebagai sebuah watak yang mempunyai kemampuan untuk melakukan aksi parkour. Aksi parkour membenarkan anda melakukan aksi akrobatik ketika melompat. Jika anda boleh tunjukkan sedikit contoh permainan, kita lihat permainan ini mempunyai animasi yang menarik bagi sebuah permainan yang mempunyai grafik yang boleh dikatakan sangat simple, tapi animasinya nampak sangat realistik. Dan anda harus melarikan diri daripada polis yang mengejar anda di bahagian belakang. Sekiranya anda pernah menonton filem Yang Makasih ataupun filem James Bond Casino Royale, anda mungkin pernah nampak apakah itu parkour. Dan jika anda mahu bermain sebuah permainan yang membenarkan anda bermain sebagai seorang pelagak ngeri parkour, muatlah turun permainan ini yang beri nama Vector. Selanjutnya, aplikasi dia menekan Find Masjid Malaysia. Find Masjid Malaysia seperti namanya memudahkan anda untuk mencari masjid-masjid yang berdekatan dengan anda. Uniknya aplikasi ini ialah ianya menggunakan khidmat crowdsourcing, di mana jika ada masjid, anda boleh sendiri meletakkan lokasi masjid tersebut. Jadi sekarang kami, sebagai contoh, kami ingin mencari masjid yang berhampiran dengan kami dan ianya mengintegrasikan sokongan Google Map dan juga Waze. Jadi sebagai contoh, jika dilihat sekarang ada masjid wilayah persekutuan dan jikanya kami ingin ke sana, kami boleh memilih sama ada ingin menggunakan Google Map ataupun Waze. Jikanya kami memilih Waze, secara automatik ia akan memberitahu kami dan menunjukkan kami di manakah lokasi masjid ini. Jadi sekiranya anda pergi ke tempat yang mungkin anda kurang arif dan tidak biasa pergi dan ingin menunaikan solat di masjid, aplikasi Find Masjid ini memudahkan anda untuk mencari tempat solat. Jadi sama-samalah membantu umat Islam yang ada di Malaysia. Sekiranya anda ingin meletakkan masjid di kawasan anda, di dalam aplikasi ini anda boleh lakukannya sendiri. Ialah aplikasi dia beri nama Keep Calm and Carry On. Ya, sebuah aplikasi yang sebelum ini hanya wujud di platform iOS, tetapi lebih kurang seminggu yang lalu ia mula muncul di Google Play dan ia membolehkan anda melakukan customasi terhadap poster yang mungkin anda sudah biasa lihat pada dinding bilik teman anda ataupun pada t-shirt. Dan setiap logo yang ada bagi atas tu boleh anda boleh gantikan dengan apa saja anda mahukan daripada preset yang telah pun diberikan di sini. Sebagai kita kena letak nama piece, ingin menulis di sini pula, mungkin saya mungkin mahu naik perkataan amans. Dan anda juga melakukan perubahan warna. Ini
ikut kesukaan anda. Dan juga terdapat beberapa preset-preset lain, bukan sahaja yang berlatar belakangkan warna merah. Terdapat puluhan lagi preset. Jadi anda boleh hasilkan sendiri poster Keep Calm and Carry On anda sendiri dan gunakannya mungkin sebagai avatar di message board ataupun untuk avatar atas talian anda. Dan anda boleh berkongsi hasil karya anda di Twitter, Instagram ataupun Facebook, atau boleh menyimpan sendiri mengikut di dalam telefon anda jika anda mahu. Aplikasi tarikh hari ini ialah sebuah permainan lagi beri nama Submarine Crusher. Submarine Crusher ialah sebuah permainan di mana anda bermain sebagai sebuah destroyer, kapal pemusnah, dan anda perlu memusnahkan kapal selam yang berada di bawah anda. Anda mempunyai dua senjata, iaitu periuk api ataupun depth charge seperti ini. Ini periuk api. Dan sekiranya anda diserang pada bahagian bawah, anda boleh menghalang serangan dengan menggunakan butang pada bahagian bawah sebelah kiri. Anda boleh mengawal lokasi kapal anda dengan menggerakkan telefon ke kiri ke kanan. Anda harus dia menggunakan gyrometer. Jadi sekiranya sukakan permainan kapal selam yang boleh dikatakan mempunyai ciri-ciri old school, permainan daripada zaman 80-an Game & Watch dahulu, anda boleh cuba bermain permainan Submarine Crusher ini. Boleh dimuat turun di Google Play. Jadi sekian saja daripada kami di Amazon Mind. Ini adalah 5 aplikasi untuk 5 aplikasi mingguan Android di Amazon Mind. Jika anda sukakan video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video daripada kami, sila langgani channel kami di YouTube. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.